Okey. Ha, kerja kita. 10 hari bulan ada mesyuarat dengan JMB dengan pejabat agama. Ada. Apa dia bagi tahu? Ayat ni kedai runcit sebelah saja. Okey. Okey, ha, ni mesyuarat. Tadi saya bagi tahu tak jadi dia mesyuarat 10 hari bulan. Sebab saya dapat maklumat daripada mungkin 9 hari bulan tak jadi. 10 hari bulan tak jadi. Okey, 10 hari bulan saya cakap kekalkan tak jadi. Sebab dia orang kaitkan dalam situ 10 hari bulan. Ha? Jangan beritahu saya spin, jangan beritahu saya penipu, hampa memang tidak bercabang. Okey. 10 hari bulan tak jadi kan? Tak jadi ya. Ha, kita minta statement. Ha? TKM 1 suruh pejabat buat kerja. Tukar statement. Kalau nak saman saya dalam mahkamah, tukar statement bagi cantik supaya kita tidak ada masalah dan hampa senang nak saman orang. Okey, bila 9 hari bulan ya? Okey, 9. Okey, baik. Apa dia berkata semasa perbincangan 9 hari bulan? Apa dengar elok-elok dan nak cakap? Bagi kuat sikit. Mak elok. Tak ada, sebab dia kata saya tak perlu mak. Baik, dekat. Okey sekali. Toleransi dengan kaum-kaum lain, turun volume sikit, jangan kuat sangat. Lepas tu, mereka nak melawat secara aman ke surau. Tengok keadaan volume. Lepas tu, pergi tengok speaker. Kalau boleh ubah angle, kita boleh ubah. Kalau nak ubah location, kami maklum kata kami takkan biayai kos tersebut. Itu saja. Lepas tu, pada perjumpaan tu, Majlis Agama tak main. So, kami tak jumpa lah dengan JMB dengan Majlis Agama tersebut. Mereka nak ubah volume ke berapa? Nak tunjuk kat mereka lah. Kata volume sekarang ni level 1, nak berturun tak kat mana lagi. Kalau berturun lagi, memang tutup terus. Level 1. Okey. Yang minta turun volume ni siapa 9 hari bulan tu? Majlis Agama. Jabatan Agama. Allah. Okay, saya ulas. Saya akan ulas. Bagi dia cakap, saya akan ulas. Dia tak paksa lah. Kalau dia kata kalau kuat, kita turunkan sikit. Tapi kami panggil mereka, niat kami panggil mereka nak tunjuk kepada volume level sekarang ni dah level 1, tak boleh turun dah. Sebab tu niat kami panggil mereka nak main surau. Sampai sekarang 1? Sekarang kami dah menaik atas nasihat Ustaz Sofian. Berapa? Tak sampai setengah. Suku. Slow lagi ya. Tadi siapa yang kalau ada di Tripinical tadi azan maghrib dengar boleh tahu lah kuat ke tak kuat, sakit jantung ke tak sakit jantung. Okey. Baik. Ah, like kita 1.6 juta like. Bagi balon sampai 2 juta. Boleh tak boleh? Okey. Tengok ni. Yang ni adalah jawatan kuasa surau. Ah, dia orang pergi bincang dengan Jabatan Agama Hal Ehwal Islam Pulau Pinang. Sebenarnya tuan-tuan, ini Jabatan Agama perlu pertahankan hak kita. Perlu tanya sebab apa JMB nak bagi slow speaker. Eh, ini maruah lah. Ini maruah melibatkan azan. Itu blok tu ada 46 tingkat. 46 tingkat. Sebenarnya, dia orang ni duduk di situ, dia ada volume nombor 1 sampai nombor 10. Dia letak nombor berapa? Nombor berapa? 1. Nombor 1 pun JMB kacau suruh pelankan. Bermakna apa tuan-tuan? Bermakna dia orang tak mau bagi pakai tau. Ialah speaker. Tak faham lagi ya?
pelan apa lagi nombor 1. Tak faham ah. Okey, siapa nak buat report, tolong masuk lagi 3 orang. Lagi banyak report lagi akan lagi akan mempertahankan isu ini. Kalau tak ada report dia akan kata umat Islam ini bacol. Masuk 3 orang lagi. Okey, saya nak bagi tahu. Tuan-tuan, saya nak bagi tahu. Ini kita dah bertoleransi. Sebenarnya Maib, Jaib panggil pergi, nak bincang, nak suruh dia orang masuk, nak pergi check volume. Ini bila? 9 hari bulan. Dan 10 hari bulan dia orang tak mai. Saya dihubungi bila? Saya dihubungi 11 hari bulan. Bila saya mai 12 hari bulan, 14 hari bulan, satu Malaysia tau, hampa tidak mempertahankan hak umat Islam. Habis tu hampa nak bagi tahu saya fitnah apa? Apa saya fitnah? Saya fitnah apa? Saya tunjukkan kebenaran bahawa hampa tidak mempertahankan hak umat Islam. Apa kepentingan hampa? Nak pergi ages? Nak pergi ages speaker? Nak pusing kau situ? Nak pusing kau sini? Pusing apa? Hampa tengokkah sendiri kedudukan speaker? Nak panggil talar dalam rumah hampa kah? Eh, kalau hampa sebenarnya, hampa nak selesaikan isu ni, hampa dah boleh turun mai. Tadi pun dalam pembuka bicara, Ketua Menteri Satu Pulau Pinang dia beritahu apa? Saya tak pernah mai surau ni. Hei, mau ingat apa yang hampa cakap ha? Okey, saya nak beritahu ini melibatkan speaker. Hampa panggil runding. Saya beritahu kalau kita di lantai NGO, kalau kita mempertahankan hak agama, adakah kita akan runding dengan JMV melibatkan volume ini? Akan runding ke tidak? Tidak. Saya tidak akan runding tuan-tuan. Apa yang saya beritahu? Pergi tanya jawatan kuasa surau. Saya tidak akan cakap pusing. Sebab apa? Sebab kita ada prinsip dan kita ada maruah. Apa yang saya beritahu kepada jawatan kuasa surau? Daripada nombor 1, pusing ke nombor 9. Setuju tak setuju? Setuju! Kalau hampa nak minta turun nombor, hampa buat surat secara rasmi, hampa hantar mereka surau, hampa bagi tahu kena turunkan volume. Baru kita akan layan dan kita akan buktikan bahawa hampa tidak menyebelahi penduduk, hampa tidak menyebelahi surau dan hampa tidak menyebelahi umat Islam di Pulau Pinang. Hampa berani, hampa buat. Kita bagi tahu naik volume sebab tidak ada syarat untuk melakukan azan volume kena dihadkan level. Ada tak ada? Ada. Hampa buat undang-undang baru. Sebab apa? TikToker Sofian Muhammad Zain suruh. Tak guna.